Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, dah sampai buku surat 56. Okey, pecahan bentuk termudah. Soalan 1, tulis pecahan yang diberikan dalam bentuk termudah. Okey, bentuk termudah tu macam mana? Okey, tengok gambar rajah ni, yang ini ada berapa belorik? 2. Yang semua sekali ada berapa? 4. Jadi ini adalah pecahan, tapi yang termudahnya apabila kita gabungkan dua ini dan yang ini pun gabung jadi satu. Yang ini yang berlorek ini digabungkan jadi satu. Yang tak berlorek juga bergantung jadi satu. Jadi pecahan termudahnya adalah satu daripada dua. Okey? Okey. Jadi di sini bagaimana kita nak buat ni? Kalau tengok ada berapa semua sekali? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam enam daripada lapan termasuk sekali yang uh, yang tak berlorek. Okey, jadi kemudian apabila digabungkan dua setiap dua ni digabung jadi satu, okey, dua ini gabung jadi satu, dua ini gabung jadi satu, yang bentuk pecahan termudahnya dipanggil sebagai 1 2 3 3 daripada um, 4. Kemudian yang atas ini ada berapa? 1, 2, 3. Daripada berapa? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi di sini pecahannya 3 daripada 9. Kemudian 1, 2, 3 ini digabungkan. 1, 2, 3 ini digabungkan. 1, 2, 3 ini digabungkan. Menjadi 1 daripada 3 sahaja. Jadi kita kata pecahan termudah bagi 3 per 9 ialah 1 per 3. D 1, 2, 3, 4, 4 per 6, bila dipermudahkan iaitu 2 ini digabung jadi 1, 2 ini digabungkan jadi 1, dia akan jadi 1, 2, 2 daripada 3. Okey. Dan kemudian 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6 daripada 9. 3 ini digabungkan menjadi 1, 3 ini digabungkan menjadi 1, yang ini pun menjadi 1. Jadi, pecahan termudahnya ialah 1, 2, 2 daripada 3. Jadi, 2 per 3 ni sama dengan 6 per 9, sama dengan 4 per 6 juga. Nampak? Pemuta mudah ni 2 per 3. Sini pun 2 per 3 juga. Dan uh, 1F. Yang ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 daripada 10 termasuk sekali yang tak berlorik di sini. Kemudian, Okey, jadi apa yang berlaku di sini ialah setiap dua ini digabungkan menjadi satu. Dua ini digabung jadi satu, dua ini digabungkan jadi satu, dua ini digabungkan jadi satu. Jadi yang ini tinggal satu, dua, tiga, empat. Empat daripada lima. Okey, jadi pecahan termudah bagi lapan per sepuluh ialah empat per lima. Okey, seterusnya kita nak buat pecahan bentuk termudah. Baca kan sekali. Pecahan bentuk termudah. Okey, maksudnya pecahan bentuk termudah tu macam mana? Kita dah belajar sebelum ni. Contohnya kita ada satu per dua, kita nak buat pecahan setara. Kita darab atas. Kalau kita darab atas dengan dua, bawah kita darab dengan dua juga. Jadi dia akan jadi berapa? Satu darab dua berapa? Dua. Dua darab dua berapa? Empat. Okey. Jadi satu per dua adalah sama dengan dua per empat. Faham? Jadi yang ini nama dia pecahan bentuk termudah. Yang ini bukan pecahan bentuk termudah. Kenapa? Sebab dua nombor ni boleh ditukar balik pada nombor satu per dua ni dengan buat bahagi. Ya, yeah, jadi kalau dua per empat, dalam sifir apa? Ada dua dan empat? Hmm. Cuba cek sifir dua. Ada, cuba cek sifir dua kau kuat. Dua dan empat. Ah, dalam CV2 dua, ada 2 dua dan 4. Jadi maksudnya kita boleh bahagi Dua ni dengan dua. Empat pun bahagi dua. Nak bahagi macam mana? Baca je sifir dua. Cuba baca sifir dua sikit lagi. Hmm, dua. Ha, ah, berapa jari? Ada berapa jari? Satu. jadi maknanya kalau baca sifir dua dapat satu. Jadi dua bahagi dua dapat? Hmm, satu. Empat bagi dua. Baca sifir dua. Dua. Empat. Ada. Ada berapa jari? Dua. Dua. Jadi dua kalau empat bagi dua adalah dua. Ha, macam tu bahagi. Kalau yang bahagi dua, kita baca sifir dua. Kalau bahagi tiga, kita baca sifir tiga. Mari kita tengok soalan yang ada dekat sini pula. Tengok. Okey, enam bahagi dua dengan lapan bahagi dua. Okey, baca sifir dua sampai enam. Tengok berapa jari dapat. Baca sifir Baca sifir dua sampai enam. Ah, uh, ha, berapa jadi? Tiga. Tiga. Jadi siapan ke sini tiga? Baca sifir dua lagi sampai lapan. Dua, empat, enam, lapan. Berapa jadi? Empat. Empat. Jadi, ha, tengok senang tak bahagi? Enam bahagi dua, baca sifir dua, dapat tiga. Lapan bahagi dua, Baca CV 2 sampai 8 Maknanya 4 uh. Tengok Okey Yang ni CV 4 pula Sebab bagi 4 si, Baca CV 4 Ingat tak CV 4? Nek. Macam mana? 4 8 Oh pandai dah empat lapan dah cukup lah Empat 4 tadi Berapa yang ni? Hmm uh, Satu Yang ni 4 hari Eh hey. uh, dua. Eh, Itu 8 Baca CV 4 sekali 4 uh, Ah empat. Berapa jari? Berapa jari? Satu. Satu sahaja. Okey, baca sini empat sekali lagi sampai lapan. Empat. Lapan. Ah ha, berapa jari? Dua. Ah dua. Jadi pecahan termudah empat per lapan adalah sama dengan satu per dua. Okey. Tengok pula lagi C. Bahagi tiga pula. Bila bahagi tiga, kita baca sifir tiga. Baca sifir tiga. Sampai enam. Tiga. Uh, enam. Enam. Berapa jari? Dua. Dua. Okey, baca sifir tiga sekali lagi. Sampai sembilan. Tiga. Enam. Sembilan. Ah, sembilan. Berapa jari? Tiga. Tiga. Jadi, enam per sembilan adalah sama dengan 2 per 3. Jadi pecahan termudah ialah 2 per 3. Yang ini pecahan bukan termudah lagi. Yang ini termudah. Okey. Tengok sini pula. Okey. Yang sini dekat sini tak ada. Dekat sini pun tak ada. Sifir apa yang ada 5 dengan 10? 10. Mm -hmm. sifir lima. Cuba macam sifir lima. Jadi maknanya bila kita tahu sifir lima, kita letak sini lima. Dua-dua nombor ni lima. Okay, cuba macam sifir lima. Lima. Ha, berapa jari? Satu. Satu letak sini. Baca lagi sampai sepuluh. Lima. Sepuluh. Berapa jari? Dua jari. Ha, dua. Jadi lima per sepuluh adalah sama dengan satu per dua. Okey, sikit lagi. Okey, sifir apa ada dua dan enam? Dua dan enam. -hmm. Sifir dua. Sifir dua. Baca sifir dua. Jadi kalau kita tahu sifir dua, letak sini dua, letak sini pun dua. Okey, baca sifir dua. Dua. Ah, dua. Berapa jari? Satu. Satu. Letak sini satu. Baca sifir dua lagi sampai enam. Empat. Enam. Berapa jari? Tiga. Tiga. Jadi, dua per enam adalah sama dengan satu per tiga. Yang ini adalah pecahan termudah. Yang ini bukan pecahan termudah sebab nombor atas yang bawah tu boleh bahagi lagi dengan nombor lain. Yang satu per tiga tu, dah, nama dia pecahan bentuk termudah sebab dia tak boleh dah nak bahagi. Okey. Soalan last F 6 per 10 6 dengan 10 boleh bagi berapa Ataupun sifir apa yang ada 6 dengan 10 Sifir 6 Sifir 6, cuba cik sifir 6 uh, uh, Tambah lagi 6 um, 10? Eh, bukan. Sifir 6 tak ada 10. Cuba macam sifir 6, 6, 6, Dua belas Tak ada hmm. Cuba fikirkan Sifir apa yang ada enam dengan sepuluh? Dengan sepuluh? Ha ha Cuba je sifir dua Dua Empat Lapan Eh? Tak lah Dua, empat Dua, oh, empat ah, tambah dua lagi 6 Lagi? 8 Lapan, lapan. 10 kan ada 6 dengan 10 tu faham hmm. okey jadi sifir apa yang ada 6 dengan 10 hmm. sifir sifir hmm. 2 kalau sifir 2 maksudnya dekat sini letak 2 dekat sini pun letak 2 hmm. jadi 6 bagi 2 berapa baca sifir 2 sampai 6 baca sifir 2 ha 2 mm -hmm. 4 hmm 6 berapa jari 3 3 Baca sempit si dua lagi sampai sepuluh. Dua. Empat. Enam. Lapan. Sepuluh. Berapa jari? Lima. Lima. Jadi enam per sepuluh adalah sama dengan tiga per lima. Jadi tiga per lima ni adalah pecahan bentuk termudah hmm. untuk enam per sepuluh. Okay, seterusnya kita nak buat soalan nombor tiga daripada buku aktiviti pada buku surat 56. Jadi soalan dia apa? Dia kata yang ni ya. Eh? Dia kata tulis pecahan bentuk termudah berpandukan carta pecahan. Jadi apa kita nak buat? Kita nak tahu yang ini sama dengan yang mana. Kita tengok ini bawah ni enam. Okey, per enam. Tiga per enam. Jadi, kita tengok table yang ini. Table yang ini satu per enam. Jadi, setiap satu ini bernilai satu per enam. Satu per enam. Dan, kita tiga per enam maksudnya kita kena lorikkan tiga bahagian. Satu bahagian dah berlorik. Lagi kita lorikkan dua bahagian lagi di sini. Okey, jadi tengok di sini. Bila kita gabungkan ketiga-tiga ini, dia sama dengan yang mana? Sama dengan yang atas ni. Nampak tak bahawa yang ini sama besar dengan yang ini? Jadi maksudnya 3 per 6 adalah sama dengan 1 per 2. Okey? Dan B, bila ni adalah 4 per 10, maknanya table itu yang kena tengok dekat sini, 4/10 setiap satu ini bernilai 1/10. 1/10, 1/10, 1/10, 1/10. Jadi kita lorikkan 4 bahagian. Jadi 1 2 3 4. Jadi kita lorikkan cukupkan lagi supaya jadi okay. jadi 4 bahagian. Okey. Jadi 4/10 ini bernilai sama dengan mana? Sama dengan nampaknya macam tak ada kan? Tapi bila kita tengok sini, kita lorikkan sini, dia adalah sama dengan yang ini. Iaitu bila kita lorikkan yang ini juga. Jadi ni 1 per 5 dengan 1 per 5, dia akan bernilai 2 per 5. 1 per 5, 1 per 5, nilainya 2 per 5. Okay? Jadi 4 per 10 ini sama dengan 2 per 5.